Assalamualaikum, salam Malaysia Medani. Berita semasa bersama saya, Sahih Samsudin. Agensi Pengurusan Bencana Negara, NADMA, akan bekerjasama dengan Angkatan Tentera Malaysia untuk mengkoordinasikan trak yang berkapasiti lebih 10 tan dalam tempoh monsun timur laut MTL. Jadi kita memerlukan trak-trak atau lori yang 10 tan. Sekarang digunakan untuk lima tan, tapi kita akan bekerjasama dengan Angkatan Tentera Malaysia untuk memobilisasikan trak yang berkapasiti 10 tan ke atas. Beliau berkata lima daerah termeluh di Pahang, Sekamat dan Kota Tinggi di Johor serta di Kota Belud dan Kota Marudu Sabah dijangka mengalami luruan hujan luar biasa bermula esok. Perkembangan banjir di Perak setakat 2 petang, jumlah mangsa terjejas berkurangan kepada 237 orang daripada 69 keluarga. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri menerusi kenyataan berkata 6 pusat pembinaan sementara PPS masih dibuka di daerah Kerian, Hilir Perak dan Kinta. PPS Dewan Serbaguna Parang Tembak menempatkan jumlah mangsa paling ramai iaitu 108 penduduk daripada 32 keluarga. Dewan Serbaguna Cikus pula menempatkan 26 mangsa daripada 6 keluarga. Di daerah Kerian, seramai 80 penduduk daripada 23 keluarga dipindahkan ke PPS Sekolah Kebangsaan Cangkak Lobak dan Sekolah Kebangsaan Alor Pongsu. Manakala di daerah Kinta, PPS Dewan Orang Ramai MBI Taman Meru 2A dan Dewan Orang Ramai Kampung Sri Kinta menempatkan 23 penduduk daripada 8 keluarga. Sementara itu, PPS Sekolah Menengah Kebangsaan Gerik di daerah Hulu Perak ditutup pada pukul 2 petang tadi. Seorang pengarah syarikat pendidikan mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Johor Bahru atas tuduhan mengemukakan tuntutan palsu pada perkeso berjumlah RM74,000 dua tahun lalu. Bagi ketiga-tiga pertuduhan, S. Ramamurti selaku pengarah Karisma Education Group Senen Berhad didakwa menipu kakitangan perkeso dengan mengemukakan borang butiran palsu untuk 10 orang pekerja menerusi insentif program penjana kerjaya 2.0. Sedangkan senarai pekerja yang dikemukakan adalah bukan pekerja di syarikatnya. Kesalahan dilakukan di Pejabat Perkeso Johor Bahru 25 dan 26 Mei pada tahun 2021. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 18 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 24-2 Akta sama. Sebutan semula kes 14 Disember depan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim tiba di San Francisco, California sempena Minggu Pemimpin Ekonomi APEC kali ke-30 bermula 14 hingga 17 November. Pesawat khas membawa Perdana Menteri mendarat kira-kira pukul 9.37 malam waktu tempatan iaitu pukul 1.37 minit tengah hari tadi waktu Malaysia. Beliau diiringi isteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, Menteri Luar Negeri Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir serta Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil. Bersempena APEC, Perdana Menteri dijadual menghadiri dialog tidak rasmi pemimpin ekonomi APEC bersama tetamu iaitu pemimpin Colombia, Fiji dan India, dialog Majlis Penasihat Perniagaan APEC dengan pemimpin ekonomi APEC dan sidang kemuncak Ketua Pegawai Eksekutif APEC 2023. Datuk Seri Anwar juga berhasrat untuk mengetengahkan situasi di Palestin untuk meraih sokongan global, akses kemanusiaan dan penyelesaian yang adil terhadap konflik itu. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata pihaknya tidak akan berkompromi dengan mana-mana pegawai dan anggota terlibat dengan salah laku dan jenayah. Ia susulan tiga anggota polis ditahan Jumaat lepas selepas disyaki mencolik dan memeras ugut seorang lelaki warga asing. Anggota yang berpangkat rendah berusia 28 hingga 34 tahun telah ditahan di Pejabat Operasi Bahagian Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah Gombak Jumaat lepas. Mereka ditahan berikutan laporan diterima daripada seorang lelaki warga asing berhubung insiden itu. Razaluddin turut memberi jaminan bahawa siasatan dilaksanakan secara telus dan terperinci berkaitan kes berkenaan. Berita semasa berakhir di sini. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti mereka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.